Bro, nak makan apa? Kau order je. Aku makan mewah, hidup senang. Pakaian pun pakaian branded. Bos, you memang terbaik, bos. Hahaha. Eh, bang. Tempat ni besar. Boleh turun depan sikit tak? Kau nak ajar aku ke apa ni, ha? Tak guna punya orang. Yalah, tak telur. Awet belakang ni cantik juga. Kalau ikut aku, lagi bagus. Bang, jom kita pergi. Okay. Laki ke perempuan? Tadi gurau je. Cepatlah bawa baby balik. Pengyou bi xiang tai guo sheng guo qi shi jiu xiang yi shou ge zong you bei huang ni e qi qi you luo